Setiap bulan mesti buat ayam bakar tiram resepi Khairul Amin ni. Memang tak puaslah makan sebab makan pula dengan sos pencicah Thai yang kita buat sendiri kan. Bahan-bahan dia pun senang je. Guna 4 bahan je. Okey, kita tabur garam, kicap apa, sos tiram dan kicap manis. Lepas tu tambahkan minyak masak ataupun minyak bijan. Kita gaul dan kita perap je. Lepas tu paling-paling kurang kita perap 1 jam ke 2 jam. Lagi lama tak apa juga. Kita simpan dalam chiller, dalam peti sejuk. Yang ni kita gaul-gaul-gaul semua. Lepas tu kita perap lah. Gaul sekata, lepas tu perap. Simple je bahan-bahan dia. Yang wajib dia banyakkan sos tiram dan kicap manis. Kicap manis terpulang lah nak guna jenama apa. Tak kisah yang mana yang sedap lah. Kalau ayam ni saya suka guna bahagian drumstick, wing ataupun thigh. Yang ni saya guna drumette. Kita buat 30 ketul. Yang ni untuk makan ramai-ramai. Jadi kali ni kita bakar dalam kuali. Tak muat nak guna air fryer. Air fryer kecil je. So kita bakar dalam kuali batu 2 biji ni. So muat, dapat buat banyak lah kan, 30 ketul. Sekali bakar je. Okay, kita susun-susun dalam kuali. Lepas tu kita spray sedikit lagi minyak supaya ayam ni akan masak juicy. Kalau dalam air fryer, kita akan masak dengan suhu 180 hingga 200 selama 20 minit. Dengan kuali batu ni pun sama. Kita ambil masa 20 minit dengan api yang sederhana. Jangan terlalu besar, jangan terlalu kecil. Api yang biasa-biasa je. Lepas tu kita tuangkan sekali dia punya sos tu. 10 minit masak, kita balik-balikkan. Lepas tu kita tutup kuali ni supaya dia akan masak sekata. Lepas tu kita sambung lagi masak 10 minit. So 10 minit sebelah, 10 minit sebelah. Siaplah kita punya ayam bakar madu tiram. Yang ni kita nak balik-balikkan. Cantikkan warna dia. Warna dia cantik. Memang nampaklah macam ayam bakar. Kita balik-balikkan je. Senang guna kuali batu ni, dia tak melekat. Lepas tu bila kita tutup, ayam ni akan masak sekata. Sebab dia punya tekanan haba dekat dalam tu dah macam oven, dah macam air fryer ataupun macam pemanggang ajaib. Yang ni yang best kita guna kuali batu. Serba guna, nak bakar boleh, nak menggulai boleh, nak menggoreng pun boleh dalam kuali ni. Yang ni kita sambung masak sampailah siap kita punya ayam. Nampak tu kan, dia keluar ayam-ayam. Itulah yang kita kata, ayam ni akan masak juicy. Kalau garing sangat sampai tak ada air dia tu, tak sedap lah, ayam akan jadi keras. So bila kita bakar dalam keadaan kuali bertutup macam ni, ayam akan masak lembut lah isi dia. Lepas tu kita akan buat sos pencecah Thai guna resepi Khairul Amin juga. Okey, ni kita sambung masak sekejap lagi. Lepas tu siap lah. Memang senang sangat nak buat ayam ni. Bahan-bahan nak perap pun simple je kan tadi. Yang bahan yang ada dekat dapur je. Okey, yang ni dah siap dah. Kita balik-balikkan. Sambil-sambil tu kita akan buat sos pencicah dia. Ni dah masak dah ni. Dah masak dah, warna dia dah cantik, dah ada kesan bakar. Okey, kita pun angkat. Dah 20 minit dah boleh angkat. Masukkan dalam mangkuk. Ayam bakar ni kena tutup elok-elok. Kalau ada lalat nanti senang lalat bertelur pula. Kena hati-hatilah. Sebelum nak hidang tu, kena tutup dulu. Okey, jom kita buat pencicah dia. Okey, kita kisar cili besar, cili padi, bawang putih dan akar ketumbar. Kisar kasar je. Sama ada nak mayang guna pisau ataupun guna chopper macam ni. Dua-dua pun tak kisah. Kisar jangan terlalu halus. Lepas tu perah limau nipis. Limau nipis ni saya guna 3 biji. Lepas tu air limau ni kurang. So saya tambahkan cuka nak bagi dia berkuah kan. Okey, yang wajib ni, yang paling penting, sos ikan ataupun sos sotong. Lepas tu sos tiram. Sos tiram ni akan jadikan pekat lah kita punya pencecah. Masukkan sedikit garam dan lebihkan gula. Bila kita buat pencecah Thai, bahan yang menggunakan lada ni, kita akan lebihkan bahagian gula. Gula sama ada nak guna gula biasa ataupun gula kampung. Akhir sekali kita tabur daun ketumbar, kacau. Dah siap dah pencecah dia. Lepas tu boleh siram je terus dekat atas ayam ataupun kita cicah macam biasa buat dipping sauce. Dah
dah siap. Kita punya ayam bakar, tiram dan sos manis Thai.